Mesin vacuum sealer mempunyai dua jenis, iaitu tabletop dan juga standing. Tabletop perlu diletakkan di atas meja, manakala standing hanya letak di atas lantai. Kegunaan mesin ini sama sahaja, cuma perbezaan adalah saiz, iaitu tabletop dan juga standing. Mesin vacuum sealer sangat sesuai untuk keropok leko. Selain itu, bahan perapan daging, ayam, kasam juga sesuai menggunakan mesin vacuum sealer. Mesin ini mampu untuk buang angin dalam plastik menggunakan teknik vacuum untuk menjadikan makanan tahan lama, mengekalkan rasa dan kualiti tinggi.